Okay, tunggu nak cari sel untuk MNQ. Dah ada break of trend line below VWAP. Tengah tunggu volume and also close below the SMA5. In terms of fib wise, dia boleh sampai 38% je, tak sampai 50% pun. MA pun below 50 and 20. And that's good. See how. Sebab aku tak share tadi kat 8850. Hati dia je nak naik. Dah hit stop loss lah. Kalau aku letak tadah je kat sini, bahaya. Relax. Something is going on. 8850 macam very likely ni. Aku boleh check position sekarang. Kalau dia close kat bawahnya, macam alik. Jadi close below. Strong and still bullish. Tu. Okay, dia nak close below SMMA. Aku boleh ready untuk cari EP. Probably dekat sini lah, 9025. Jauh kat ni. Jauh gila. Nak tunggu kat sini. Malas aku main buy sell market je. Jauh sangat. 925. Five minit. 7750. Okay, 7725. Kat sini aku queue. Oh shit, cepat gila babi. Uish, hit bye, hit. Tapi aku takut dia junam terus sekarang. Okay. Dapat dah 20, 30 tik, 40 tik kan. Damn, alhamdulillah. Jauh shoot kalau aku hold tadi kat sini kan. 77 Zas. Tak ada rezeki, tak apalah. Okay, tu je hari ni. At least it's green.